satu perkara yang saya tidak sebut tadi ialah kita utamakan results lebih daripada opportunity. Dulu mereka create a lot of opportunity which were wasted. Umpamanya kalau kita bagi kontrak kepada orang yang tidak ada kemahiran kerana kita nak bagi banyak kepada kumpulan itu, dianya cuma jual saja. Sekarang ini kita tak boleh benar jualan apa-apa kontrak daripada kerajaan ataupun lesen kerajaan ataupun AP, tak boleh jual kepada siapa. Sebaliknya, kita akan tentukan orang yang akan diberi kontrak atau AP ataupun lesen itu adalah orang yang layak. Kalau dia tak layak, kita akan beri training kepadanya sehingga dia layak. Kalau dia tak layak, tak ada duit, tak ada kemahiran, tak tahu bisnes, tiba-tiba diberi kontrak, yang itu will not achieve, in the end, will not achieve the objective. Kita punya objective is that in the end, we achieve the target, not in the beginning. Dulu kita create banyak opportunities, bagi kontrak rata tempat kepada semua orang. Tapi dia cuma jual kontrak. This time, no selling of contract.